Okay, hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, untuk hari ini aku akan review filem adaptasi Drishyam yang diadaptasi secara official lah daripada versi asal ke versi Chinese. Okay, tajuk ni ialah Sheep Without Shepherd, filem terbitan tahun 2019. Diarahkan katanya pelakon apa yang pengarah dia asal dari Malaysia, tapi tak tahulah yang tu tak cerita. Okay, intro dulu. Okay, Sheep Without Shepherd ni ialah sebuah filem yang pada aku yang dikatakan sebagai satu-satunya filem Bollywood ataupun filem India, filem Malayalam. Okay, filem dari India yang hak ciptanya dibeli secara rasmi untuk adaptasi dari versi asal ke versi Cina. Selalunya kita tengok Bollywood ke Malayalam ke, tak kira lah Telugu ke Tamil ke, dia pun akan beli hak cipta dari luar ataupun curi kan. Tapi ini terbalik. Okay, so ini adalah satu benda yang cukup-cukup dibanggakan. So plot Sheep Without Shepherd ni memang lebih kurang aku boleh kira sekitar dalam 80% macam tu, memang mirip kepada filem Drishyam. Tak, memang namanya filem remake, so memang lebih kurang lah kan. Cuma untuk versi Chinese ini terdapat beberapa perubahan yang sangat-sangat ketara. Maybe one reason kenapa ianya berubah disebabkan oleh faktor culture, faktor kebudayaan, yang aku rasa memang wajarlah sesuatu tempat diubah. Lagipun kalau kita tengok filem Drishyam, okay, dan juga keseluruhan filem-filem India, tak kira lah apa jenis bahasa sekalipun, diorang memang kuat dalam mengkritik ataupun memberi macam kritikan sinis kepada polis kan. Tapi kalau untuk luar, kita lebih banyak bermain dengan berhati-hati lah. So this is what happened to Sheep Without Shepherd, which is bila kita tonton keseluruhan filem ni, kita akan nampak sedikit kekecewaan di ending filem ni, yang mana memang totally diubah. Okay, perjalanan filem ni memang lebih kurang sama. Cerita dia macam itulah, macam kita tengok filem Drishyam yang asal, cuma kali ni ditukar karakter. Watak-watak semua dalam keluarga tu lebih kurang sama, nama sahaja bertukar. Dan yang paling penting, aku tengok filem ni lebih berani lah. Kalau kita tengok adegan yang dalam filem asal, it's just like rakam-rakam curi. Kalau dekat sini, watak si anak tu dirogol. Itu sajalah beberapa perubahan yang diberikan untuk filem ini, untuk versi luar kan. Pada aku suka filem Sheep Without Shepherd, tapi ada juga part yang aku tak suka lah. Part yang aku suka untuk Sheep Without Shepherd ni ialah visual dia. Come on, it's Chinese movie, so kita boleh expect something yang editing dia lebih international. Taklah orang kata macam separuh macam contohnya kita tengok Drishyam yang Bollywood, it's more to emotional. Kalau kita tengok Drishyam versi apa ni Tamil, dia fokus dia lain. Kalau setiap benda-benda tu memang ada fokus dia dan tujuan yang berbeza. Kalau Sheep Without Shepherd ni, dia punya tumpuan tu balance. Pada aku visual dia sangat-sangat cun, emotion dia pun sangat cantik. Cuma kelemahan ketara untuk Sheep Without Shepherd ni ialah dia punya running time dia pendek. Durasinya lebih kurang dalam sekitar 1 jam 50 minit. Jadi kalau dia adaptasi dari filem asal yang 2 jam lebih, dekat 2 jam setengah, jadi memang ada banyaklah benda-benda yang kita tak boleh nak adapt, yang diorang tak boleh nak adapt masuk dalam durasi masa yang pendek. Jadi itu menjadi kelemahan pada filem Sheep Without Shepherd lah. So dalam filem ni kita gagal untuk tengok emotion antara keluarga tu, antara hubungan ayah dengan mak, mak dengan anak. Benda-benda ni kita tak ada, sebab mungkin Sheep Without Shepherd ni just nak fokus kepada thriller punya elemen dan mengharapkan yang kita boleh abaikan elemen kekeluargaan yang menjadi benda penting dalam filem Drishyam. Tapi still, walaupun adaptasi ni memang ada kurang sana sini, ianya mungkin naskah yang sangat bagus untuk versi Drishyam luar negara. Sebab ini ialah satu-satunya filem yang memang ada version luar negara lah kan. Lakonan memang terbaik, visual dia sangat bagus, dan aku rasa
ending dia sahaja sedikit ada mendatangkan, macam ada yang suka, ada yang tak. Kalau aku tanya aku, aku lebih suka ending yang versi asal lah, versi Tamil, versi Malayalam, versi Hindi. Tapi aku rasa versi untuk Sheep Without Shepherd pun ada kekuatan dia yang tersendiri. Okay, sebab filem ni kalau kita tengok, okay, ending dia memang a little bit different dan kita memang agak-agak terkejut lah. We don't expect yang ending dia akan macam tu. Okay, itu sahajalah sekadar review ringkas aku untuk filem Drishyam versi Chinese. Dengar kata nak buat untuk Korea pula, tak tahulah, kita harap-harapkan adalah Drishyam versi Korea pula, sebab rasanya filem ni memang cukup-cukup padu kalau adapt ke bahasa Korea. Okay, so itu sahajalah review ringkas aku untuk filem Drishyam tu. Sorry, filem Sheep Without Shepherd, bukan Drishyam tu. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.